jadi jahat. Oh my god, banyak ramai ya. Oh no. Oh no. Ada lightsaber. Oh my god. Aku kena bunuh semua. Oh, ada jalan keluar. Sebaik ada adventure light. Clone dungeon. Me too. Ha. Oh, ada dua orang. Dua orang. Tu. Ha. Ha. Oh, mati. Baling semula. Yeah, how to win. Ho ho. Wow, ho, nice. Kejam gila game. Dia memang paksa bunuh seorang. Buat dua bunuh seorang. Kiri ke kanan ke tengah. Oh, pergi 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 pergi. Wow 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 wow. Wow, hebatnya aku. Oh. Wow, bukan wow, aku memang aku. Memang aku yang terancam gitu. Wow, wow, wow. Wow, itu memang rancangan aku. Wow. Ayo. One more time. Mati dulu. Sorry, clone. Pop. Kehebatan seorang gamer. Ya Allah, susahnya anak ayam. Baling ya, baling. Apa susah game? Bom. Timer. Maksud. I see now. Alive? I'm dead. Do you feel alive? Yeah, I will win. No. Fasta, fasta, fasta. Woi, dua sekaligus. Alamak, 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 alamak. Oh. Macam mana? Oh, atas dulu. Oh, alamak. Semula. Ya, second. Ah, understand now. Kita buat bayang. Kita buat bayang dulu.
Yeah. Apa susah game? Faster. What? Oh, dia kejar aku. Ini kena lompat. Okay. Sang klon. Lompat. Lompat. You can do this forever. Ada bom pula. Bom. Yeah. Grade A, rank C for Choksaka. Akhirnya. Boleh buka area baru. Ni tak nak pergi ni. Kat bawah. Huu. Wow. Last boss. Is it last boss? Clone semua dalam penjara ya. Ramai gila. Wow. Ramai gila, brothers. Tak berguna. Aku akan musnahkan kau. Siapa? Entahlah siapa.